Wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilalan dan Allah subhanahu wa ta'ala jadi bagi kamu daripada barang yang dijadi itu akan bayang tuan-tuan pernah ingat bayang ini satu ni'mat Allah bayang, shadow Allah berkata dalam Quran benda yang kita terlepas pandang siapa pernah ingat kata shadow kata bayang ini ni'mat, tak ada kita bila habang kata nikmat, hang cuba sebut apa nikmat Allah bagi ke hang. Dan dan kita sebut kita sihat. Allah bagi saya ada duit lah, taklah kaya sangat tapi taklah sampai melarat minta sedekah. Alhamdulillah menyipun. Allah bagi dekat dia tak pernah sebut Allah bagi bayang tu satu nikmat dekat dia. Nampak? Allah sebut dalam Quran. Benda hak manusia tak pernah teringat kata nikmat Tuhan abang. Wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilalan. Dan Allah Ta'ala jadi bagi kamu daripada barang yang dijadikan itu ada bayang. Yang memelihara kamu daripada panah matahari. Yang ini daripada bayang rumah, bayang pokok-pokok kayu, bayang awan. Itu nikmat. Tuan-tuan, rumah ni maksud dia apa tuan-tuan? Kita nak bernaung. Kita nak berteduh di bawah bayang dia. Kita nak berteduh daripada panah matahari kita nak berlindung daripada hujan rumah itu Allah bagi kita ni teringat nak buat rumah kerana nak ambil manfaat bayang dia nak berlindung daripada panas matahari tuan-tuan bayang ni ataupun teduh ni ataupun naungan nikmat tak nikmat dalam hadis Tuhan sebut dalam hadis Allah Subhanahu wa taala suruh Nabi sebut hadis yang kata sab'atun yuzilluhumullahu fi zillih, yawma la zilla illa zilluh nabi sallallahu alaihi wasallam kata ada tujuh golongan manusia di padang mahsyar esok akan mendapat teduh pada hari tidak ada teduh melainkan teduh Allah subhanahu wa taala maksudnya hadis ni nak habaq kat kita apa teduh tu apa dia nikmat besar di mahsyar esok ni teduh ni Pasal apa? Kalau tak dapat nikmat teduh ni, matahari duduk sejengkal atas kepala. Tapi ada tujuh golongan manusia, Nabi kata sab'ah. Ah. Ada tujuh yuzilluhumullahu fi zillih yawma la zilla illa zilluh. Ada tujuh golongan manusia yang mereka ni akan mendapat teduh di padang mahsyar esok pada hari yang tidak ada teduh melainkan teduh yang Allah bagi Siapa dia tujuh tu? Al-Imamul Adil. Jadi pemimpin yang adil. Hang jadi pemimpin. Hang offer diri hang nak jadi pemimpin. Offer diri tuan-tuan. Buat poster bos itu. Ini calon kita. Undilah saya. Offer diri. Mana kalau hang dapat benda tu, hang dapat tugas tu, berlaku adil lah kepada orang yang doa ada di bawah. Hang adil, di hari akhirat hari panah terik tidak ada teduh hang dapat teduh teduh itu nikmat yang kedua siapa dia wasyabun nasya'a fi ibadatillah budak budak ni daripada kecil dia membesar dalam keadaan beribadah kepada Allah kita ada anak daripada kecil ajak agama ajak agama kat dia dia semayang daripada dia sekolah rendah ni dia semayang tak tinggal dia nasya'a fi ibadatillah dia tumbuh membesar dalam keadaan dia beribadah kepada Allah kita ada, kita tak ada dia tahu semayang dia tak tinggal dapat teduh di hari akhirat esok yang ketiga warajulun qalbuhu muallaqun fil masajid satu orang yang hati duk sangkut di masjid maksud apa duk ingat nak pergi masjid dia ingat nak pergi masjid. Di malam ni nak pergi mana. Malam esok nak pergi mana. Malam lusa nak pergi mana. Ini manusia hati dia ada di masjid. Kalau dia jenis macam tu. Jenis sentiasa dia tengok malam ni masjid matang boloh. Malam esok masjid. Dia ada. Hati dia dia ingat nak pergi masjid. Nak pergi masjid, nak pergi masjid. Di padang masyar, hari panah dia dapat teduh. Yang keempat. Wa rajulani tahabba fil lah. Ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi ada dua orang kawan mereka berkawan pun kerana Allah kalau ditakdirkan berpisah pun kerana Allah kerana Allah aku kawan dengan hang pasal apa? pasal hang bagi aku ingat agama kalau satu hari hang gelong sorry aku tinggal hang dia berkawan dan dia berpisah kerana Allah subhanahu wa ta'ala di hari akhirat panah terik dia dapat teduh yang kelima warajulun da'athu imra'atun zatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafullah. Satu orang laki-laki mai satu perempuan cantik dan kaya mai goda dia ajak buat tak elok. Dia kata inni akhafullah. Saya takut Allah. Saya bukan tak berkenan hang lawa. Saya bukan tak tertarik dengan kekayaan hang. Tapi kalau nak ajak buat tak elok, ini akhafullah. Aku lebih takut Allah subhanahu wa ta'ala dapat teduh di hari akhirat esok. Yang keenam, wa rajulun bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ya'lamu yaminuh ma tunfiqu Satu orang yang atas dunia duk rajin sedekah. Tapi dia bagi sedekah tangan kanan, tangan kiri pun tak tahu. Jangan kau orang lain Orang lain lagi tak tahu. Siap satu teduh dekat dia di hari yang tidak ada teduh. Dan yang ketujuh warajulun zakarallaha khalian fawabat ainah. Satu orang lelaki lelaki bangkit tengah malam. Teringat Allah, teringat dosa-dosa dia yang dia buat selama ni. Teringat dosa dia dekat mak, teringat dosa dia dekat ayah, teringat dosa dia dekat keluarga dia. Fawabat ainahu ayah mata terbit di mata dia. Allah bagi dekat dia teduh di hari akhirat esok. Maknanya apa tuan-tuan? Maknanya teduh itu satu nikmat Allah bukan saja masa atas dunia, akhirat esok. Teduh itu tetap kekal sebagai nikmat kepada manusia ni. Yang memelihara kamu daripada panah dan daripada hujan dan sebagainya dan daripada kayu-kayu dan daripada awan pokok pun kalau ada sebatang pokok pun di tengah panas berebut orang nak pi benung di bawah pokok tu pasal apa pasal nak ambil nikmat teduh maka teduh itu satu nikmat yang Allah Subhanahu wa taala bagi kepada manusia ni wa ja'ala minal jibali aknanan dan jadi bagi kamu daripada bukit-bukit lubang tempat berlindung seperti gua dan sebagainya. Ha ni kaum Samud. Tu saya selalu dulu kata kalau ada rezeki kita pi buat umrah, kita sampai di Madinah. Kita ambil satu trip pi lagi ke utara Madinah ni, dia panggil Madain Saleh. Tempat kaum Samud. Kaum yang menjadi umat Nabi Saleh kita tengok macam mana depa punya kepandaian zaman depa dulu. Depa boleh tebuk bukit, masuk dalam bukit, buat rumah kediaman. Dulu tak ada nak buat rumah batu bata macam kita hari ni, bukit tu depa tebuk, masuk duk dalam bukit untuk nak mengambil teduh daripada panas terik padang pasir yang do ada. Nah, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, waj'alalakum sarabil taqikumul har wasarabir taqikum ba'sakum dan jadi bagi kamu itu baju yang memelihara kamu daripada hangat dan sejuk dan baju yang memelihara kamu pada waktu perang boleh jadi senjata seperti baju rantai dan lainnya daripada pakaian yang mendindingkan senjata daripada kena baju tu satu nikmat eh, baju kita pakai ni selain daripada baju ni kita pakai dengan tujuan untuk apa untuk nak tutup aurat kita baju ni juga memberi berbagai-bagai manfaat orang yang duduk di negeri sejuk boleh pakai baju kulit baju apa yang boleh lindung dia boleh selamatkan dia daripada mati kesejukan tuan-tuan tengok pelarian Syria yang lari mai sampai ke border Jordan daripada ubat, kutipan derma pasal apa tuan-tuan depa kata musim sejuk salji dah sampai siapa yang nak infak duit untuk nak beli blanket ataupun baju sejuk kepada pelarian yang tak ada baju pun apabila main musim salji baju tu menjadi satu nikmat yang Allah subhanahu wa ta'ala bagi dekat manusia-manusia yang doa ada ni lebih daripada baju yang nak pakai daripada nak selamat daripada mati sejuk dan sebagainya baju juga dia ada pecahan dia boleh jadi baju baju besi kalau zaman dulu kalau zaman hari ini dia panggil baju apa? baju kalis peluru tengok tu polis bila ada kes-kes jenayah apa semua dia pakai macam robokop pakai tu kan? Ya? tu ada tu pakai tu baju tu baju apa tu? baju kalis peluru jaket tu kalau tembak peluru tak temui peluru tak lut siapa bagi jadi tu? Betul lah kelang buat. Tapi siapa yang bagi jadi material untuk nak buat benda tu tu? Allah subhanahu wa ta'ala. Baju kali sepeluru tu. Saya pergi cek tengok. Dia buat daripada aramid fibers. Dia kata. Aramid fibers ni siapa buat bagi? Allah buat. Ateh pandai manusia ni, dia pergi cari ni fiber ni, dia pergi cari sejenis fiber ni, dia, aramid fibers ni, dia pergi cari, dia pergi buat kot tu kot ni dan sebagainya, Akhirnya dia menghasilkan satu baju, satu jaket yang apabila pakai peluru tembak macam mana pun tak tak tembus. Masya-Allah tuan-tuan. Zaman Nabi dulu buat tempa daripada besi. Buat baju rantai-rantai besi. Pasal perang masa tu pakai pakai pedang, pakai tombak, pakai anak panah. Bila tetak kena besi, tak kena badan. Bila baling tombak, lembing mai kena besi, tak tembus, tak lut kena badan. Dulu lah ni dia hasilkan satu baju kalis peluru ni satu baju yang cukup dia kata high resistant heat resistant ringan dan sangat berkesan peluru tembak tak tak tembui muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian benda ni ni dia kata ni yang kata aramid fibers ni bukan sahaja digunakan untuk buat kalis peluru ni digunakan oleh industri aerospace untuk nak buat tu komponen-komponen untuk kapal angkasa, kapal terbang apa semua ni buat daripada material yang sama untuk nak buat kalis peluru tu daripada tayar basikal tayar basikal pun pakai juga tu aramid fibers ni tayar basikal pun pakai sampailah kepada tayar myvi Maybe lagi. Malam ni maybe lagi. Dan sampailah kepada tayar Formula One. Dia guna ni material ni. Material ni siapa buat? Allah subhanahu wa ta'ala. Dia yang buat benda ni. Dan Allah beritahu dalam Quran tentang benda ni. Tentang benda-benda yang dia buat ni. Kazalika. Tuhan kata, "Kazalika yutimmu ni'matahu 'alaikum la'allakum tuslimun." Yang demikian itulah, seperti yang demikian itulah menyempurnakan Allah akan ni'matnya ke atas kamu apa lagi yang Tuhan tak bagi kat kita tuan-tuan yang pergi duk buat bercakap capui mulut duk bercakap pasal agama ni pasal apa apa lagi yang Allah tak bagi kat kita ni'mat apa lagi yang kita nak dustakan yang telah Allah bagi dekat kita mudah-mudahan kamu Islam sekaliannya seperti yang demikian itu menyempurnakan Allah akan nikmatnya kepada kamu mudah-mudahan kamu Islam dan kamu mengesahkan Allah Subhanahu wa taala firman Allah fa in tawallau fa inna ma alaikal mubin maka jika berpaling mereka itu daripada beriman kepada Allah maka hanya atas engkau Muhammad menyampaikan yang nyata sahaja Allah bagi satu ubat kepada hati Nabi Muhammad hang dah pi habaq habis dah semua benda ni dekat manusia Habak dah ni semua benda ni Tuhan yang buat bagi ke hampa. Janganlah hampa tolak Allah daripada menjadi Tuhan hampa. Terimalah apa juga yang Allah kata dalam Quran. Kalau dah lepeh pi habak macam ni semua, depa ni tawallau. Depa berpaling, tak mau juga nak terima Islam. Tuhan kata fa inna ma'alaikal balagul mubin. Wahai Muhammad, kamu hanya kerja menyampaikan. Habis bukan kerja kamu memberi hidayah kepada manusia maka hidayah itu daripada Allah Subhanahu wa taala ini hukum dahulu daripada suruh perang dia kata dan firman Allah ya'rifuna ni'matallah summa yunkiruna yang kata orang kafir ni depa kenai akan nikmat yang Allah kurnia kepada depa tetapi engkar depa kepada Allah dengan mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Depa tahu Tuhan bagi, Temuah ada ada kat depan ni Tuhan bagi. Depa tahu. Cuma depa tak mau nak beriman. Wa aksaru humul kafirun. Tetapi kebanyakan mereka kafir sekaliannya dengan Allah. Tiada lihat nikmat sekaliannya daripada Allah Subhanahu wa taala dan jika ingat hati mereka bahawa tiap-tiap nikmat dan lainnya daripada Allah maka iaitu hasil baginya tauhid Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia betul-betul faham dia akan dapat satu keyakinan dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi manusia susah, tuan-tuan. Hari ni kawan saya seorang meninggal. Sama umur, sama belajar di kolej Islam. Pi Al Azhar balik mai dia sambung buat master, buat PhD. Dia ada PhD, dia jadi lecturer Fakulti Islam dekat UKM. Dekat UKM, lepas tu dia pi bertugas di Universiti Brunei. Kan? pi bertugas di sana start dengan kena gallbladder simple aja Tuhan nak bagi ni nampak tak susah payah mengaji dia ni pula kari daripada zaman di kolej Islam dulu assembly hari Isnin dia lah baca Quran suara sedap ni macam nak bayar duit sedap suara dia ni kita rasa macam nak bayar duit kalau boleh bayar duit boleh ambil suara tu saya bayar sedap suara dia dia kari kari dia dan berjalan ni daripada bilik asrama nak pi prep kelas sekolah asrama ada preparation kelas sambil nak pi ni duk bunyi Quran eh, dia ni orang oh, bagus orang Terengganu orang Terengganu Dr Sulaiman Ibrahim nama dia pukul 12 tengah hari tadi meninggal gold bladder batu dalam hempedu operation dah apa-apa semua okey nampak macam okey dia pun terima kasih dekat kawan-kawan dalam grup kolej Islam ni terima kasih doa dia apa-apa semua tak lama lepas tu sakit balik. Tak tahu apa benda tapi dalam perut. Sakit balik. Masuk hospital. Masuk hospital tiba-tiba pi -tiba jadi teruk. Doktor teka yang tu teka yang ni teka yang tu teka yang ni jadi jadi mampu. Teka yang tu teka yang ni. finally kata pankreas dia ada problem. Pankreas. Benda do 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 produce enzyme untuk apabila kita makan apa-apa ni. Benda tu kata jadi problem. Lepas itu tiba-tiba dia koma. Tiba-tiba dia koma. Keadaan dia tiba-tiba. Daripada dia tiba-tiba menjadi jadi teruk. Masya Allah tuan-tuan. Allah subhanahu wa ta'ala apa satu hikmah Tuhan nak bagi dekat dia. Manusia sebaik dia diuji macam tu. Kawan-kawan ni habis punya berdoa. Habis punya buat semayang hajat. Pasti kenal dia. Saya kena ISA dulu. Hari saya dibebaskan. Dia main di rumah. Semayang maghrib berjemaah dalam rumah ni sahabat baik pi jadi macam tu tak tahu nak abang dah doktor terpaksa bagi high dose dekat dia bagi dos yang cukup tinggi untuk tidongkan dia supaya dengan tidong itu dia tak merasa sakit bagi dos terus bukan untuk jam bagi dos untuk satu minggu bagi tidong seminggu tambah lagi another week lagi satu minggu dan sebagainya tuan-tuan mesej daripada anak dia duk mai duk abang kata bapak dia BP apa blood pressure punya reading ni jadi merapuh. Dia jadi merapuh. Dia turun sampai 16. 16 ni bukan cerita manusia nak hidup dah. Tapi doktor tambah dos yang apa ke apa naik. Kawan-kawan yang doktor kata itu reading tu artificial. Itu semua adalah drama hospital saja. Bukan bukan dia punya. Ubat tu masuk dia naik balik dia punya BP dia naik balik apa semua bila habis drop drop balik dia jadi macam tu so kawan-kawan kata clinically dia dah tak ada dah duk tunggu tengah hari tadi dia pun beritahu qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun tuan-tuan kita pun jadi jadi jam macam mana pun kita Allah mengatasi segala-galanya kehendak Allah tu tentu lebih baik tapi itulah takdir bila mai dekat manusia nak menerima takdir itu dia mudah-mudahan Allah bagi kebaikan untuk dia family macam Allahu akbar tuan-tuan Allah nak tahu lemahnya manusia ni lemahnya manusia ni sampai satu tahap hang ada ilmu banyak mana pun Hang ada anak murid ramai mana pun, orang sayang hang banyak mana sekalipun, kalau itu yang Allah nak berlaku dekat hang, berlaku apa yang Allah nak. Allah dia nak bagi lesson, dia nak bagi pengajaran dekat kita ni, dia bagi kita kadang-kadang sampai terandah di dinding ni, sampai kita tak boleh buat apa. Kita surrender dekat dia saja. Allah Subhanahu Wa Taala saja, Tuhan yang kontrol segala benda. Nah, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, saya pesan diri saya, saya pesan dekat tuan-tuan semua, dengan Allah jangan tinggal dia. Jangan tinggal dia. Pasal dia saja yang boleh buat apa juga keputusan untuk kita. Apapun kita minta kita hidup beriman, kita minta mati kita mati beriman. Itu saja. Bila dia nak panggil kita, bila dia nak ambil kita, itu ada dalam ilmu dia. Itu menjadi rahsia dia dan kita pun tak tahu. Kita cuma minta hidupkanlah kita dalam beriman, matilah kita dalam beriman, bangkit esok sama-sama dengan orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nah, wallahu ala lepas ini kita sambung ayat yang berikutnya wayauman nab'asu min kulli ummatin shahida. Ayat yang akan datang wayauman nab'asu min kulli ummatin syahidan. kita akan tengok ayat yang seumpama ni. Dibacakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi menangis. Kan? Dia ada satu hadis cerita mai kat kita bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam kata kepada Ibnu Mas'ud. Kan Ibnu Mas'ud sahabat Nabi yang qari Quran. Nabi kata dekat dia Iqra' alaiyal Quran. Wahai Ibnu Mas'ud, bacakan Quran kepada aku. Ibnu Mas'ud kata Aqra'u alaika wa alaika unzil dia kata, Tuan nak minta saya baca dekat Tuan ayat Quran. Sedangkan ayat ni turun dekat Tuan. Nampak tak? Ibn Mas'ud, walaupun Nabi iktiraf dia sebagai qari. Tapi bila Nabi doa dah dia tak boleh. Dia kata, Ya Rasulullah. Aqra'u alaika wa alaika unzil. Tuan nak suruh saya baca Quran dekat Tuan. Sedangkan Quran ni turun dekat Tuan. Nabi kata apa? aku suka dengar orang baca dekat aku dia pun baca dia baca-baca dia main tang ayat akan kita baca nanti tetap bunyi suara orang teriak faltafattu ilaihi dia kata aku balik tengok ayat mata Nabi mengalir di pipi ayat apa ni yang sampai menyebabkan Nabi jadi sebok dan Nabi jadi menangis sampai ibnu Mas'ud sudah jadi terkejut insyaallah kita akan tengok dalam kuliah yang akan datang kita tangguh dengan tasbih kafarah dan surah tul